Hari tu Jabatan Perikanan Negeri Kelantan dia keluarkan satu statement tau, di mana kalau korang tangkap, beli ataupun jual kerang dekat kawasan Sungai Geting Tumpat, korang digalakkan untuk tak melakukan sedemikian. Maksudnya kalau korang ada kerang yang korang collect ataupun dapat daripada tempat ni, dinasihatkan untuk buang. Sebab apa? Kenapa dah tiba-tiba tangkap lepas tu nak kena buang? Turned out ada satu kes yang kerang-kerang dekat Sungai Geting ni telah tercemar dengan toksin. Kerang-kerang yang tercemar dengan toksin ni berpunca daripada ada satu dinoflagellate phytoplankton. Spesies yang bertanggungjawab yang mengeluarkan toksin ni ialah Alexandra minutum. Dia memang antara salah satu spesies yang bertanggungjawab untuk red tide. Red tide tu nanti kita borak video lain lah. Kalau ada kes lagi, kita borak. So, bila Alexandrum ni mencemari air ataupun keluarkan toksin, dia keluarkan seksi toksin. Seksi toksin ni ialah neurotoksin. So, bila neurotoksin, seksi toksin ni memang kalau dia kena ataupun kita termakan kerang yang ada seksi toksin ni, kita akan boleh dapat penyakit. Even lagi worse, mungkin boleh mati. Antara sakit yang kita boleh kena ialah kita boleh tiba-tiba lumpuh. Sebab tu dia ada satu term, nama dia PSP, Paralytic Shellfish Poisoning. Maksudnya kerang-kerangan yang tercemar dengan toksin ni boleh menyebabkan paralytic, boleh menyebabkan kita lumpuh. So persoalan timbul, apa kaitan antara kerang dengan seksi toksin tu? Sebab yang keluarkan seksi toksin tu ialah dinoflagellate. So macam mana perkaitan dua benda ni kan, kerang dengan seksi toksin ni? Kalau korang nak tahu, benda ni ada relation dengan behavior pemakanan kerang. Kerang secara generalnya diorang menggunakan filter feeder. Apa maksud filter feeder? Maksudnya ialah diorang akan sedut semua benda dekat air tu. Macam apa benda kat air sekeliling diorang tu, diorang akan sedut dan diorang akan keluarkan. Apabila benda-benda yang diorang sedut ni ialah biological ataupun benda-benda yang biologi, macam phytoplankton tadi, macam dinoflagellate tadi, diorang akan simpan dan makan sebagai diorang punya pemakanan diorang. Jadi kalau by chance diorang termakan dinoflagellate yang mempunyai seksi toksin tadi, seksi toksin tadi akan tersimpan dalam kerang-kerang tersebut. So ada timbul persoalan, kalau diorang tu ingest ataupun termakan seksi toksin, diorang tak mati ke kan? Kebanyakan kerang diorang tak tunjuk yang diorang ni boleh mati tau. Maksudnya toksin tu hanya disimpan dalam badan kerang tu, tapi kebanyakan masanya toksin tu tak cukup untuk membunuh kerang tersebut. Tapi kalau terlalu tinggi toksin tu, kerang tu sendiri akan mati juga dengan seksi toksin. Tetapi seksi toksin ni dia terlalu sangat-sangatlah little, sangat-sangatlah boleh membawa maut kepada maut, mati kepada ikan. So once ikan terkena je seksi toksin, dia orang akan mati. So kebanyakan kes, kalau korang tengok yang kalau tempat tu ada banyak apa dinoflagellate kan, dia akan air dia warna merah kan, ikan definitely akan terus timbul kat atas. Ikan akan terus mati, auto mati lah senang cerita. Tak ada ubat ke untuk seksi toksin? So far kalau anda terkena ataupun terinjas seksi toksin, there is no antidote for that. Maksudnya tak ada lagi ubat untuk seksi toksin. Tapi kemungkinan kalau pergi ke klinik, kalau anda rasa sesak nafas, mungkin doktor akan bagi oksigen ke. Kalau anda rasa sakit urat, sakit badan, mungkin doktor akan bagi sakit urat ke, sakit badan ke, macam tu. So untuk ubat directly kepada antidote seksi toksin belum lagi ada. So bila air laut tu tercemar dengan Alexandrum minutum ataupun dinoflagellate Alexandrum tadi kan, dia ada ubat ke? Kita boleh bunuh ke Alexandrum ni kan? Tabur baja ke, tabur tak tahulah, serbuk ke apa yang boleh bunuh dinoflagellate ni? Sebenarnya dia tak ada spesifik cara, tetapi sebabkan kita tahu life cycle dia macam mana kan, so kita hanya boleh tunggu yang bila life cycle dinoflagellate tadi dah hampir mati. Maksudnya kita tahu okay, dia akan bloom, dia akan ada banyak untuk 2 minggu. So selama 2 minggu tu kita just berjaga-jaga je lah untuk tidak makan kerang-kerangan dekat kawasan air yang ada dinoflagellate ni. Kebanyakan masa pihak berkuasa pun akan menasihatkan untuk mengelakkan lah korang untuk makan kerang-kerangan kalau kawasan tersebut ada dinoflagellate yang berbahaya.